Okay. Assalamualaikum. Hari ini adalah live Muhammad Ali Munin dan Alim Academy. Hari ini adalah live saya yang ke-107 untuk 365 hari video live challenge. Dan by the way, saya sebenarnya tinggalkan anak isteri saya tengah tidur. Lepas dah pukul 12 malam, saya terpaksa juga nak kena buat live ni at least 5 minit. Sekurang-kurangnya 5 minit untuk saya buat live ni, sebab saya tahu yang saya wajib buat benda ni, dan saya kena ajarkan kepada anda, beritahu kepada anda tentang apa tajuk hari ini yang saya nak share dengan anda. Dan agak berat bagi saya nak tinggalkan, sebab isteri saya sebenarnya tengah sakit. Tengah sakit, tapi dia tengah tidur sekarang. Jadi saya bagi tahu dia jugalah yang saya keluar. Dia tak nak saya keluar, tetapi dia tak nak saya keluar sebab yalah, dia tengah sakit kan. Dia saya cakap tak apa, sekejap je. Dia cakap okey boleh. Dan jadi inilah dia pengorbanan saya untuk anda. Saya nak kongsikan ilmu, saya nak berikan manfaat kepada anda. Apa itu Alim Academy? Kenapa saya Muhammad Ali Munin committed untuk buat Alim Academy? Alim Academy maksudnya ialah alim, iaitu mengetahui, iaitu ilmu. Maksudnya sendiri ialah ilmu. Dan akademi itu maksudnya memang akademi itu wujudnya untuk menimba, untuk mendidik orang tentang ilmu, bagaimana ilmu yang perlu ada untuk contoh sebagai bisnes usahawan. You kena belajar tentang online marketing, tentang marketing, tentang sales. Dan setiap bidang dia ada lain-lain ilmu, dia ada lain-lain cara. Dan apa yang saya ajarkan kepada saya punya student menggunakan online marketing, panduan online blueprint tu sendiri, ilmu tentang online marketing tu, dalam tu ada panduan bagaimana you nak verify you punya produk dengan you punya service, adakah ianya betul ada permintaan ataupun tidak. Dan bagaimana you nak tahu yang sebenarnya you punya you buat business ni, you tak shock sendiri. Okay, jadi bila you buat business, janganlah you buat business benda tu semata-mata disebabkan you rasa you suka benda tu, you rasa you patut buat benda tu. Tapi you kena tahu yang sebenarnya ianya disebabkan ada permintaan. Okay, so saya buat benda ni memang saya keluar, banyak kedai tutup sebenarnya. Saya ada kat tengah jalan raya, saya cari tempat cahaya yang terang. Dan like I said before, memang rumah mentua saya line slow. Kat situ memang tak ada line, memang tak tahulah kenapa, Maxis ke apa, memang semua slow dekat situ, kampung selain lama. Jadi dekat sini memang sini line laju, memang boleh live pun tak ada buffering, tak ada apa. Jadi saya buat dekat sini. Jadi sini je spot yang okay dan ada lighting yang bagus. Saya terpaksa pegang macam ni. So saya harap apa yang saya kongsikan hari ini anda hargai. Hargai disebabkan pengorbanan saya. The point is apa yang saya wujudkan Alim Academy. The point is apa yang saya lakukan ialah pengorbanan. Adakah anda sanggup lakukan pengorbanan sebegitu? Adakah anda sanggup buat pengorbanan tenaga? Adakah anda sanggup buat pengorbanan masa? Adakah anda sanggup untuk buat walaupun jauh, walaupun terpaksa, walaupun susah, you sanggup untuk buat? Jadikan ianya menjadi, jadikan ianya selesai. Okay, it's not about just doing it. It's about you taking action and making it right. And bila you buat dengan betul, saya juga pastikan, saya harap anda apa benda pun yang anda lakukan, pastikan anda buat dengan sepenuh hati, anda buat dengan cara yang tepat dan menggunakan ilmu yang betul. Okay, so macam saya ajar orang lain yang ingin nak belajar tentang online marketing dan tentang traffic marketing. Jadi itulah tugas saya untuk mendidik. Dan saya punya focus main utama saya ialah vision. Dan saya punya kepakaran ialah melahirkan usahawan visionary. Melahirkan sesiapa saja yang nak jadi visionary. Jadi itulah kepakaran saya, dan saya memang fokus kepada vision. Dan tiga poin utama yang saya fokus ialah tentang blueprint. Okay, blueprint, sistem dan vision. Tiga benda tu. Jadi jika you tanya kepada saya apa
apa pentingnya Alim Academy ni. Alim Academy ni pentingnya wujud. Alimacademy.net pentingnya ialah disebabkan tak ada orang di luar sana yang sanggup untuk melakukan satu akademi yang mendidik usahawan bagaimana nak bermula, bagaimana nak menasihati, bagaimana nak pastikan yang apa benda yang mereka lakukan itu betul atau tidak. Dan apa benda yang saya lakukan ini adalah untuk membantu orang lain, untuk memberikan manfaat kepada orang orang lain, bukan disebabkan saya tahu, bukan sebabkan saya rasa saya nak buat duit, saya rasa saya nak senang, bukan itu saja, tapi disebabkan saya tahu yang ini akan membantu orang lain, yang saya tahu saya kena berikan manfaat kepada orang lain, yang saya tahu saya kena bantu orang lain supaya mereka juga tak susah, supaya mereka tak hadap apa yang saya hadap dahulu, apa yang saya rasa susah dahulu. Okey, jadi saya rasa itu saja untuk malam ini perkongsian saya berkenaan tentang Alim Academy, kenapa wujudnya Alim Academy, dan semalam perkongsian saya tentang Taifah Mansurah sendiri. Dan esok insyaAllah saya akan buat siang, saya akan buat awal supaya saya tak payah keluar malam, sebab isteri saya pun tengah sakit, tengah raya-raya ni kan. Dia boleh keluar beraya, boleh, memang boleh beraya, tetapi adalah sakit. Jadi benda tu benda yang personal. Nanti saya jumpa anda di waktu siang. Okay. Jadi itu saja daripada saya, Muhammad Ali Munin, founder kepada alimacademy.net. Dan ingat, okay, vision is passion to change. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa esok. Bye.